Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, untuk video kali ini saya akan tunjukkan salah satu structure trading ataupun taktikal, ataupun kaedah simple yang bagi anda yang suka gunakan kaedah-kaedah yang simple untuk trade menggunakan candle dominant dan Fibonacci. Okey, ini adalah combine ataupun combination antara CS dominant dan Fibo. Okey, ini salah satu kaedah yang sangat-sangat simple. Anda nak cari setup, nak entry dan stop loss dan TP. Okey, kita untuk kaedah ini kita hanya gunakan Fibonacci retracement default setting. Okey, default setting ataupun Fibo klasik. Baik, dekat sini kita perhatikan, saya tunjukkan contoh. Semua yang saya tunjukkan contoh-contoh ni adalah setup yang dah berlaku. Jadi untuk anda buatkan backtest. Jadi tapi walaupun saya tunjukkan setup atau candle yang dah siap, tetapi untuk market live sama sahaja kaedahnya, di mana stop loss, di mana kita punya TP. Okey. Dan di sini saya tunjukkan beberapa contoh. Okey, beberapa contoh. So saya juga akan tunjukkan contoh yang tak valid, di mana yang kena stop loss, okey, dan setup yang kena TP yang valid. Okey, kat sini adalah satu candle dominant, ada satu candle dominant. Okey, kat sini ini kalau dikirakan adalah setup dominant rebound. Okey, cuma kita nak tengok pada candle dominant klasik yang ini. Okey, jika anda dah tengok video-video saya sebelum ni berkenaan candle dominant, anda akan faham apa yang dimaksudkan, apa yang saya maksudkan dengan dominant klasik dan apa yang saya maksudkan dengan dominant rebound. Sudah ada dalam video-video sebelum ni. Okey, anda boleh cek dekat playlist. Baik, ini contoh candle dominant dan kita gunakan Fibo. Okey, selepas ada breakout, pastikan selepas ada breakout. First ada candle dominant. Okey, kemudian second ada candle breakout. Itu arah kita nakkan arah. Okey, ada candle dominant, okey, valid, dan ada candle breakout yang valid ataupun yang jelas. Okey, first kita akan tarik Fibo untuk high dan low candle dominant. Okey, contoh yang ini adalah sebab dia breakout buy, maka kita akan tarik Fibonacci daripada atas ke bawah untuk mencari setup buy ataupun zone buy. Sekarang ni kita nak marking di mana zone-zone yang kita boleh detect dan zone ataupun zone yang kita jangkakan kita boleh entry. Okey, contoh dekat sini, ini adalah candle dominant, kemudian ada breakout buy. Okey, kemudian tarikkan Fibo daripada atas high ke low candle dominant. Okey, kemudian tandakan level 23. Okey, level 23. Kemudian yang kedua, tarik sekali lagi ataupun alihkan yang atas sahaja. Okey, kita tengok pada candle yang breakout. Ini adalah candle breakout. Okey, tarik daripada high ke low juga. Jadi alihkan sahaja yang ini. Okey, daripada high, ini high candle breakout dan low candle breakout. Okey, dan marking level 38.2. okey, sini dah level 38.2. okey, sekarang kita tengok TP kita adalah paling dekat ataupun intraday adalah TP pada level 100. okey, kebiasaan TP1 untuk kaedah yang ini, TP1 adalah level Fibo 161 dan TP2 adalah level Fibo 261. Okey, kita tanda dekat punya TP. Okey, ini kita beranggapan market buat pergerakan dan TP. Okey, sekejap lagi saya akan tunjukkan jika kena stop loss macam mana kita nak buat. Okey, kemudian kita dah ada kita punya marking. Kemudian kecilkan kita punya zone. Okey, hanya tandakan zone dalam marking kita sahaja. Okey, level TP pun kita dah ada. Okey, kemudian level stop loss. Okey, level stop loss
mesti 10 pip ataupun 15 pip ataupun 20 pip daripada level kosong Fibo. Itu di sini. Okey. Tarik 10 pip ataupun 15 pip. Okey. So kita letaklah di sini lebih kurang kita punya stop loss. Dan sekarang buang kita punya Fibo. Okey. Jadi selepas ada breakout, ini adalah breakout. Kemudian ini candle dominant yang tadi. Okey, inilah candle dominant yang tadi. Kemudian datang retest. Okey, ini kaedah menggunakan satu time frame. Jika anda nak entry, bila dah masuk dalam zone entry kita adalah selepas price pergi touch dalam zone entry. Okey, ini adalah zone entry. Dan ini kaedah yang menggunakan satu time frame. Jika kita menggunakan dua time frame, okey, menggunakan dua time frame, ini adalah Euro USD, pair Euro USD untuk time frame H4. Okey, kita akan pergi ke time frame M15, itu pasangan time frame kepada time frame H4. Okey. Okey. Jadi ini adalah setup yang dia price yang datang touch dalam zone. Okey. Sekarang ni kita tengok bila dah datang touch dekat sini, kita tunggu any price action. Sama ada candle dominant breakout buy ataupun seperti ini adalah contoh hidden engulfing, hidden bullish engulfing. Okey, jadi dekat sini ini adalah set dia, hidden bullish engulfing, satu candle sell dan 3 candle buy. Kemudian kita dah boleh terus entry dekat sini. Okey, bila kita dah entry dekat sini, okey, ini adalah zone kita punya entry. Kemudian pergi ke time frame H4. Okey, kita dah entry dekat sini dan TP1 pada level 161 dan TP2 pada 261, level Fibo 261. Okey, jika kena stop loss, okey, jika price turun kemudian kena stop loss, okey, maka setup ni dah tak valid. Okey, dah tak valid. Tunggu setup yang baru ataupun intai pada pair-pair yang lain. Baik, jika anda nak elakkan daripada hit stop loss, nak kurangkan risiko hit stop loss, maka gunakan dua time frame seperti yang saya dah tunjukkan tadi. Gunakan dua time frame. Okey, seperti saya balik semula ke time frame M15. Bila kita tengok pada time frame M15, selagi mana tidak berlaku price action bullish engulfing dekat sini, jangan entry. Okey, tunggu sehingga berlaku sama ada dalam zone ini ataupun di sedikit di bawah zone. Okey, sebab price sudah datang touch untuk retest dalam zone. Jadi jika tidak ada price action buy atau sama ada bullish engulfing ataupun dominant breakout buy, kemungkinan price akan turun lagi. Okey, jadi untuk mengelakkan ataupun mengurangkan risiko hit stop loss, maka kita menggunakan 2 time frame ataupun 3 time frame. Cuma kaedah yang saya tunjukkan untuk video kali ini berkenaan CS dominant dan Fibonacci. Okey, simple trading untuk anda gunakan. Saya hanya tunjukkan 2 time frame saja. Saya takut nanti anda pening. Okey, bagaimana sebenarnya multi time frame ni kita boleh menggunakan time frame sehingga 5 time frame confirmation. Okey, 5 time frame untuk confirmation. 2 time frame untuk candle untuk setup arah dan 3 time frame untuk setup entry. Okey, contoh H4 dengan daily adalah setup arah. Kemudian time frame kecil H1, M15 dan M5 adalah setup entry. Okey. Okey, saya akan tunjukkan contoh yang lain untuk video yang kedua.